Anda perlu sambungkan wayar dari solar panel ke lampu solar. Button switch terdapat di bahagian bawah lampu. Anda boleh set on, off atau auto. Wayar sepanjang 5 meter membolehkan anda meletakkan solar panel di kawasan yang sesuai. Sila pastikan solar panel diletakkan di kawasan yang terbaik untuk pendedahan cahaya matahari. Sila adjust angle solar panel mengikut kesesuaian. Untuk menentukan kadar sensor, anda boleh set ke tengah untuk normal setting atau maksimum untuk kadar sensor tinggi. Kadar sensor boleh diset antara 0 hingga 12 meter. Anda boleh set dari minimum 8 saat hingga ke maksimum 2 minit untuk menentukan tempoh masa lampu menyala selepas mengesan pergerakan. Lux berfungsi untuk mengawal kadar sensitiviti kepada cahaya. Jika set maksimum, cahaya akan menyala pada waktu siang dan jika set minimum, sensor hanya akan merangsang cahaya untuk menyala dalam waktu gelap. Jimatkan bateri power dengan set lux kepada kadar minimum. Switch kepada auto sebelum memasang lampu solar ini dan adjust kedudukan sensor untuk best performance.